请大家同心默祷。Let's say a silent prayer. Sila doa dalam hati. Hadirin amin. Dalam nama Tuhan Yesus, saya berbicara. 奉主耶稣圣名说话。In the name of Lord Jesus Christ, I speak. 在我们还没开始聚会之前，我们一起跪下来祷告。Before we begin our service tonight, let us kneel down to pray. Sebelum kita bermula kebaktian malam ini, mari kita sama-sama sujud berdoa.
奉主耶稣圣名，会选诗颂。In the name of Lord Jesus Christ, I lead him. Dalam nama Tuhan Yesus, saya pimpin kidung. 请大家打开赞美诗344首。Let us sing hymn 344. Sila nyanyi kidung 344. First stanza ayat pertama. In him we hide, a shelter in the time of storm. Secure whatever ill betide, a shelter in the time of storm. Oh, Jesus is a rock in a weary land, a weary land, a weary land. Oh, Jesus is a rock in a weary land, a shelter in the time of storm. Second stanza ayat kedua. A shade by day, defense by night, a shelter in the time of storm. No fears alarm, no foes affright, a shelter in the time of storm. Oh, Jesus is a rock in a weary land, a weary land, a weary land. Oh, Jesus is a rock in a weary land, a shelter in the time of storm. Third stanza ayat ketiga. A raging storms may found us beat, a shelter in the time of storm. We'll never leave our safe retreat, a shelter in the time of storm. Oh, Jesus is a rock in a weary land, a weary land, a weary land. Oh, Jesus is a rock in a weary land, a shelter in the time of storm. Fourth stanza ayat keempat. A rock divine, oh refuge dear, a shelter in the time of storm. Be thou our helper ever near, a shelter in the time of storm. Oh, Jesus is a rock in a weary land, a weary land, a weary land. Oh, Jesus is a rock in a weary land, a shelter in the time of storm. 我们来唱下一首是285首。Let us sing the next hymn 285. Sila nyanyi kidung seterusnya 285. First stanza ayat pertama. The mercy of God is an ocean divine, a boundless and fathomless flood. Launch out in the deep, cut away the shoreline, and be lost in the fullness of God. Launch out into the deep, oh let the shoreline go. Launch out in the ocean divine, out where the full tides flow. Second stanza ayat kedua. Many a lesson listen on the shore, and gaze on the ocean so wide. They never have ventured its depths to explore, or to launch on the fathomless tide. Launch out into the deep, oh let the shoreline go. Launch out
flow. Third stanza ayat ketiga. And after the venture away from the land and linger so near to the shore that the surf and the slide that beat over the strand the shore the main floods evermore launch out into the deep. Oh, let the shoreline go. Launch out in the ocean divine. Oh, where the full tides flow. Fourth stanza ayat keempat. Oh, let us launch out on this ocean so broad. With floods of salvation will flow. Oh, let us be lost in the mercy of God till the depths of His fullness we know. Launch out into the deep. Oh, let the shoreline go. Launch out in the ocean divine, out where the full tides flow. 我们来唱下一首是277首。Let us sing the next hymn 277. Sila nyanyi kidung seterusnya 277. First stanza ayat pertama. I love to tell the story of unseen things above, of Jesus and His glory, of Jesus and His love. I love to tell the story because I know 'tis true. It satisfies my longings as nothing else can do. I love to tell the story to be my dimming glory, to tell the old story of Jesus and His love. Second stanza ayat kedua. I love to tell the story, more wonderful it seems than all the golden fancies of all our golden dreams. I love to tell the story. It is so much for me, and that is just the reason I tell it now to thee. I love to tell the story till be my dimming glory, to tell the old story of Jesus and His love. Third stanza ayat ketiga. I love to tell the story, 'tis pleasant to repeat what seems each time I tell it more wonderfully sweet. I love to tell the story
own holy word. I love to tell the story, to be my theme in glory, to tell the old story of Jesus and His love. 我们来继续唱诗145首。Let us continue to sing hymn 145. Sila nyanyi kidung seterusnya 145. First stanza ayat pertama. Simply trusting every day, trusting through a stormy way, even when my faith is small, trusting Jesus, that is all. Trusting as the moments fly, trusting as the days go by, trusting Him whatever befall, trusting Jesus, that is all. Second stanza ayat kedua. Brightly the Holy Spirit shine into this holy room. While He leads, I cannot fall. Trusting Jesus, that is all. Trusting as the moments fly, trusting as the days go by, trusting in whatever befall, trusting Jesus, that is all. Third stanza ayat ketiga. Shining in my way is clear, praying if the path be drear, if an angel for Him call, trusting Jesus, that is all. Trusting as the moments fly, trusting as the days go by, trusting in whatever befall, trusting Jesus, that is. Last stanza ayat terakhir. Trusting in what life shall last, trusting Him till earth be past, till within the jasper wall, trusting Jesus, that is all. Trusting as the moments fly, trusting as the days go by, trusting in whatever befall, trusting Jesus, that is all. 感谢主，会选诗颂到此。Thank God our hymnal session ends here. Syukur kepada Tuhan, sesi kidung sampai di sini. Haleluya.
Kita sediakan satu hati yang murni untuk Amin. Haleluya, dalam nama Tuhan Yesus kita memulakan kebaktian malam ini. Sila menaikkan pujian Kidung 339. Kita guna hati kita untuk nyanyikan kidung ini, Yesus segalanya bagiku. Yesus是我一切所有，生命喜乐珍宝，是我为之生活力量，你他我必跌倒，当我重复来救耶稣，无人像他如此可靠，使我欢喜，解我心忧，我良友。耶稣是我一切所有，世界难是拯救。我到处祈求的是恩，使我恩福丰厚。他上十字架将甘霖，他是何年尽福丰收，日光光明，和天丰收，我良友。耶稣是我一切所有，我愿做主掌握。恩主对我恩心深，我怎能不忍住？跟随主心一无错误，我梦救主日夜看顾，跟随主心永处看顾，我良友。耶稣是我一切所有，在世别无二有。我心靠他，终身靠他，直到生命尽头。儿子良友，生命丰盛，人生危难喜乐无忧，生命丰厚，喜乐无忧，我良友。感谢主耶。 Syukur puji Tuhan, Tuhan begitu kasihi kita. Moga dalam Yesus Kristus akan kita boleh mengakui bahwa Dia adalah segalanya bagi kita. Sila kita mohon Tuhan untuk memimpin kebaktian malam ini. Sehati sujud dan berdoa.
奉主耶稣圣名祷告，哈利路亚！感谢赞美主耶稣，哈利路亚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 , 哈利路亚！感谢主耶稣，阿门。Haleluya, dalam nama Tuhan Yesus saya berbicara dengan bantuan Roh Kudus. Kita terus berkongsi tentang fakta 1 dalam surat ini, tentang hikmat, 5 jenis hikmat. Masihkah kita ingat apa jenis hikmat? Hikmat yang pertama, hikmat pengenalan akan Tuhan. Kedua, hikmat dalam pengujian. Ketiga, hikmat untuk memohon. Dan keempat, hikmat dalam kehidupan. Dan kelima adalah hikmat untuk membedah. Dan dalam hikmat untuk membedah ini ada 4 jenis iman kepercayaan yang kita perlu membedah. Kita perlu belajar untuk membedah sama ada itu pengujian yang benar ataupun pengujian yang palsu. Kedua, kita perlu membedah sama ada anugerah itu adalah yang benar ataupun ada yang palsu. Ketiga adalah untuk membedah sama ada iman kepercayaan ini benar atau tidak. Iaitu kita akan bincangkan nanti.
Dan akhirnya, hikmat untuk membedah ibadah yang benar ataupun ibadah yang palsu. Kita malam ini akan berbincang tentang hikmat untuk membedah iman kepercayaan yang benar ataupun palsu. Adakah iman kita ini adalah secara luaran ataupun kita benar-benar ada iman ini? Iman yang secara luaran ini adalah tidak benar. Yaitu hanya ada satu rupa untuk beribadah tetapi tidak benar. Jadi dari mana kita boleh lihat bagaimana kita boleh membedah iman ini? Kita lihat surat Yakobus pasal 1. Ayat 19 sampailah ayat 25. Di sini ingin kita untuk membedah sama ada ibadah iman itu benar atau tidak. Mari kita lihat apa rupanya iman yang benar. Kenapa tajuk saya adalah bagaimana untuk mendengar firman? Kerana Penatua Yakobus ingin mengajar kita bagaimana untuk mendengar firman dalam kita membedah sama ada iman itu benar atau palsu. Kita baca ayat 19 sampailah ayat 25. Ayat 19. Ayat 20. Ayat 21. Ayat 22. Ayat 23. Ayat 24. Ayat 25. Bolehkah kita lihat iman yang benar dari nas ini? Rupa-rupanya iman yang benar itu adalah pelaku firman. Ada orang yang melakukan firman. Kalau iman yang secara luaran yang hanya ada gambaran sahaja itu tidak melakukan firman. Jadi ayat 22 di sini bagi tahu kita supaya kita menjadi pelaku firman dan tidak tipu diri sendiri. Jangan kita tipu diri sendiri, kita ada mendengar firman, kita ada beribadah tetapi kita tidak melakukan firman. Jadi dalam pasal 2, Penatua Yakobus ada kata, iman yang tanpa perbuatan itu adalah mati. Dan dalam ayat 17 pasal 2, sekali lagi menekankan bahawa iman itu tidak disertai perbuatan, itu adalah mati. Kalau iman kita tidak disertai perbuatan kita, itu tidak bermakna. Adakah iman kita yang tanpa perbuatan ini boleh selamatkan kita? Soalan yang pertama. Apakah manfaat kalau kita tidak melakukan firman selepas mendengar firman? Kedua, adakah iman yang seperti ini boleh selamatkan kita? Dan ayat 17 di sini terus ada satu kesimpulan, yaitu iman yang tidak disertai perbuatan adalah mati.
Itulah sebab penting kenapa kita perlu tahu untuk membedah sama ada iman itu benar atau palsu. Penatua Yakobus cakap sama seperti Yesus Kristus. Apa yang dikatakan oleh Yesus? Tuhan Yesus kata, barang siapa yang mendengar, yang menuruti perintah saya, barulah dia boleh masuk ke syurga, kerajaan syurga. Tuhan Yesus kata, sesiapa yang turut perintahnya, barulah boleh masuk ke kerajaan syurga. Jadi Yesus juga menekankan bahawa kalau iman itu tidak disertakan perbuatan kita adalah mati dan juga tidak boleh masuk ke dalam kerajaan syurga. Kita juga pernah mendengar kawan kita bercakap seperti ini. Kadang-kala kita boleh dengar kawan kita kata kepada kita, orang itu adalah seiman, gereja Yesus benar, kenapa tingkah lakunya seperti ini? Terutamanya gereja Yesus benar. Itu tidak baik untuk didengar. Kenapa orang lain kata seperti ini? Kenapa gereja kamu seperti ini? Ada tingkah laku yang seperti ini. Ini adalah sebab dia tidak melakukan firman. Selalu juga orang itu datang mendengar firman tetapi dia tidak melakukan firman. Jadi jiran kita yang sekeliling, orang yang di sekeliling kita, lihat kita seperti orang yang tidak ada melakukan firman ini. Tetapi kita selalu datang untuk mendengar firman. Kita selalu untuk berkebaktian. Tetapi apabila kita balik ke rumah, adakah kita melakukan firman? Oleh itu hari ini kita perlu dengan jujur menyedari tentang iman kita. Dengan rendah hati, dengan jujur, kita renung akan iman kita. Kita renung dan fikir akan iman kita. Selain Penatua Yakobus mengajar kita bagaimana untuk membedah, dia juga mengajar kita bagaimana untuk mendengar firman. Kerana seorang pelaku firman perlu erti untuk mendengar firman dahulu. Jadi, bagaimanakah kita boleh mendengar firman? Jadi, marilah kita semua, termasuk saya, dengan rendah hati untuk melihat bagaimana kita boleh mendengar firman. Kita meletakkan hati yang tinggi diri itu. Dengan satu hati yang rendah hati, kita sama-sama belajar bagaimana untuk mendengar firman. Jadi dalam pasal ini, Penatua Yakobus juga telah mengatakan 9 cara untuk mendengar firman. Bolehkah kita melihat 9 cara ini? Yang pertama, ayat 19. Ayat 19. Ini adalah setiap orang yang tahu. Apa yang kita tahu ini?
kita tahu kita perlu mendengar firman? Tidakkah kamu tak tahu kamu perlu mendengar firman? Kamu sudah seorang saudara dan saudari di gereja, tidakkah kamu tahu kamu perlu mendengar firman? Jadi dalam terjemahan Cina ada kata, ini hal yang semua orang tahu. Penatua Yakobus tahu bahawa kita sudah percaya Tuhan selama 10 tahun, berpuluh-puluhan. Penatua pun tahu kita sudah berdengar firman banyak kali. Dia hendak kita ada satu hati yang rendah hati. Dan kerana telah mendengar firman begitu banyak tahun, kita sudah tidak tahu bagaimana untuk dengar firman kerana hati yang tinggi ini. Jadi di sini ada 9 cara untuk kita mendengar firman. Saya ulang sekali lagi, saudari. Sudah kita mendengar firman berpuluh-puluhan, tetapi kita tidak tahu tidak tahu bagaimana untuk mendengar firman. Ini adalah butir yang pertama ingin penatua bagi tahu kita. Kita seperti yang baru sadar bahawa kita tidak tahu untuk mendengar firman. Ini adalah penguasa gereja dan umat gereja yang perlu kita, itu adalah sikap kita. Tidakkah kita selalu tinggi diri semasa kita mendengar firman? Kita selalunya orang yang berfirman di depan gereja, tetapi kita jarang untuk mendengar firman. Jadi kebanyakan masanya kita tidak sedang mendengar firman. Kita bukan sedang mendengar firman walaupun kita duduk di bawah. Kerana selagi kita lihat tajuk yang dipaparkan, kita sudah tahu apa yang akan dibincangkan. Ini adalah keadaan yang kita tahu. Tetapi sebenarnya, hakikatnya adalah kita tidak tahu bagaimana untuk dengar firman. Baik, kita lihat butir yang kedua. Siapakah yang perlu mendengar firman? Ayat 19. Hai saudara-saudara yang kukasihi, ini adalah kepada semua. Siapa yang mendengar firman? Yaitu semua saudara yang kukasihi, mereka perlu mendengar firman. Jadi untuk mendengar firman ini tidak melihat kelayakan kamu. Dan juga tidak melihat usia kamu. Dan tidak melihat warna kulit kamu. Tidak kira sama ada kamu percaya Tuhan sudah lama atau tidak. Juga tidak melihat sama ada kamu adalah seorang pendeta ataupun seorang seiman. Seorang percaya. Jadi setiap seiman perlu dengar firman. Jadi penatua kata, hai saudara-saudara yang kukasihi, hal ini perlu kita tahu dan ingat. Hari ini umat-umat kudus, orang-orang kudus di dalam gereja, kita selalu hanya tahu untuk berfirman tetapi kita tidak mendengar. Ataupun kita hanya berbicara tetapi kita tidak mendengar. Kita jarang mendengar. Terutamanya saya cakap saya sendiri.
Saya ada dengar kenapa saya selalu bercakap dengan teman sekerja saya. Ini adalah krisis kepada pekerja suci sekarang. Kerana kita hanya tahu untuk berbicara, walaupun kita duduk di bawah untuk mendengar firman, kita pun tidak mendengar. Adakah kita mendengar firman, kita rasa firman ini adalah untuk saya, adalah untuk mengajar saya, tetapi tidak. Kita dengar sama ada firman itu ada marah orang atau tidak. Hari ini sila ambil perhatian. Seseorang yang berbicara hari ini perlulah lebih lagi mendengar firman. Pengkhotbah hari ini perlu melakukan firman lebih lagi selepas berbicara. Kerana kalau tidak, seperti yang apa dikatakan oleh Yesus, kerana Yesus kata, ahli Taurat, orang-orang yang fasih tentang kitab suci, mereka suka duduk di tempat Musa situ. Di tempat duduk Musa, iaitu tempat duduk yang semua orang suka untuk duduk di situ. Apakah itu tempat duduk Musa? Iaitu tempat duduk yang mengajar, untuk mengajar orang lain bagaimana untuk melakukan firman ini, atau adalah tempat duduk pengajar. Ini adalah apa yang dikatakan oleh Yesus, dan ini adalah keadaan yang berlaku pada masa itu. Mereka yang ada kuasa, mereka suka duduk di gereja untuk mengajar, tetapi satu jari mereka pun tidak gerak. Ini adalah satu ajaran yang sangat tegas daripada Yesus. Ini dicatatkan dalam Injil Matius pasal 23 ayat 1 hingga 3. Mereka hanya berbicara, mereka tidak melakukan. Saya ulang sekali, saya sedang cakap tentang diri sendiri. Saya sedang cakap tentang diri sendiri. Tidak payah saya bercakap tentang orang lain, tetapi saya sedang cakap tentang diri sendiri. Saya tegur diri sendiri, saya tegur kepada mereka yang berbicara, termasuk saya yang seorang pengkhotbah. Jadi terutamanya pengkhotbah, mereka perlu tahu. Yang kedua, siapakah perlu mendengar? Nah, kita sekarang masuk ke ketiga. Ketiga, penatua kata tidak boleh ada seorang pengganti untuk mendengar firman bagi kita. Kita lihat ayat 19. Ayat 19, hendaklah cepat untuk mendengar. Setiap orang perlu mendengar. Sila ambil perhatian. Untuk mendengar firman, kamu tidak boleh cari seorang pengganti untuk dengar firman bagimu. Kamu juga
tidak boleh menjadi seorang pengganti bagi ahli keluarga kamu untuk mendengar firman kerana mereka sibuk. Tidak. Setiap orang perlu mendengar firman dengan cepat sekali. Sama sekali saya tidak boleh berganti kamu untuk makan. Mendengar firman itu seperti kita memakan makanan rohani. Jadi, bolehkah saya berganti kamu untuk makan? Tidak boleh. Tidak boleh. Saya makan sendiri, kamu makan sendiri sesuai dengan permintaan kamu. Ini adalah firman yang asas. Tetapi kita selalunya akan dengar perkataan seperti ini. Hari ini pendeta marah kita lagi. Tetapi orang itu yang patut dengar tidak datang. Dia tidak dapat dengar. Jadi, apa yang kamu dengar? Kamu dengar pendeta sedang marah orang itu yang tidak ada datang. Kamu tidak ada dengar pendeta sedang marah kamu. Apabila kita kata sedemikian, kita sudah menjadi seorang pengganti bagi orang itu untuk dengar firman. Kerana kita rasa firman ini bukan untuk kita. Kita tidak perlu peringatan dari firman ini. Ini sepatutnya didengar oleh orang itu. Saya ingin tanya, adakah kamu rasa khotbah ini tidak sesuai, adalah tidak katakan untuk kamu? Kamu perlu fikirkan dengan baik. Dalam tempoh masa ini, kamu mungkin rasa baik. Tetapi apa kata minggu depan? Apa kata bulan depan? Adakah tidak kita akan tetap tidak melakukan kesalahan yang dicakapkan dalam khotbah yang kita dengar? Jadi penatua di sini kata, setiap orang perlu dengan cepat mendengar. Masa saya membantu kerja suci di negara lain, dan masa itu gereja yang saya bantukan, gereja itu ada dua kumpulan seiman. Dua kumpulan seiman, mereka tidak bercampur kerana mereka tidak baik. Mereka tidak boleh bercampur baik. Selepas saya menghabiskan khotbah itu dan mereka bagi tahu saya, pendeta, tadi khotbah kamu begitu baik. Dan saya dengar dengan senyap. Kenapa kamu kata khotbah saya itu baik? Kerana apa yang kamu khotbahkan tadi adalah untuk mereka. Semua adalah untuk mereka. Adakah mereka seperti ini? Betul, mereka semua seperti ini. Apa yang dikatakan kamu itu mereka lah. Dan kumpulan lain, kumpulan seiman, kumpulan lain, bagi tahu saya lagi. Pak Pendeta, khotbah tadi yang kamu berikan itu begitu baik, adalah apa yang dipimpin oleh Tuhan. Kita perlukan khotbah seperti ini. Saya tanya, apa hal? Dan mereka jawab, khotbah ini adalah untuk mereka. Mereka yang perlu dengar teguran bagi mereka.
Ini adalah apa yang dikatakan kepada saya semasa saya membantu kerja suci di negara lain. 2 kumpulan orang yang katakan seperti ini kepada saya. Ini bermaksud 2 kumpulan ini tidak ada mendengar khotbah saya kerana kumpulan yang salah satu itu ingat khotbah itu adalah untuk kumpulan yang lain dan kumpulan yang lain itu ingat adalah untuk kumpulan yang lain. Jadi penatua dia juga tahu. Oleh itu dia kata ini adalah semua kita tahu. Kita tahu bahawa setiap orang perlu mendengar, tetapi banyak kalanya kita menjadi pengganti bagi orang lain. Dan keempat yang perlu kita belajar, bagaimana kita boleh mendengar firman. Ayat 19. Cepat untuk mendengar. Bolehkah kita lihat cepat untuk mendengar, jangan kita perlahan. Apakah maksudnya cepat untuk mendengar? Terutamanya kamu yang mendengar khotbah saya, perlulah kamu cepat-cepat untuk mendengar. Kalau tidak, kamu tidak dapat mendengar. Sila maafkan saya kerana saya cepat dalam khotbah saya. Saya rasa semua seiman sudah terlatih untuk dengar khotbah saya dengan cepat. Bukan terutamanya juga kepada penterjemah juga mereka cepat untuk mendengar. Jadi maksud di sini bukan seperti ini. Apakah maksud di sini untuk cepat mendengar? Yaitu ada satu jiwa yang dahaga untuk mendengar firman. Seperti yang dicatatkan dalam Mazmur 42 ayat 1. Jiwa kita merindukan firman seperti rusa yang merindukan sungai yang berair. Jadi seperti yang dikatakan oleh penatua, kita perlu ada jiwa ini yang merindukan firman Tuhan seperti rusa. Ini adalah maksud cepat untuk mendengar. Seperti sudah lama kita tidak ada hujan, tanah itu sudah kering, dan makanan juga tidak dapat ditumbuhkan. Pada masa ini, begitulah tanah yang begitu rindukan hujan. Dan pada masa itu, dan tanah juga cepat untuk meresap semua air yang diturunkan kerana mereka begitu dahaga. Tanah begitu dahaga. Jadi apabila kita mendengar firman, perlulah seperti sebuah ladang yang begitu merindukan hujan, yaitu firman untuk masuk ke hati kita. Jadi saya pernah juga pergi ke tempat yang sangat lain untuk membantu kerja suci. Dan tempat itu tidak dapat melihat pendeta selalunya. Dan pekerja di situ juga sangat kurang. Jadi apabila gereja menghantar pendeta untuk membantu kerja suci di situ, seiman di situ akan
meminta cuti untuk mendengar firman. Kalau seiman di tempat itu, dia dapat meminta hari cuti daripada majikan mereka akan meletakkan jawatan dan mencari pekerjaan yang baru kerana adalah penting untuk datang mendengar firman, kerana mereka jarang dapat melihat pendeta. Jadi apabila mereka mendengar firman, mereka menulis nota dan mereka memandang saya dengan mata, dengan serius. Dan mereka juga rasa sangat kecewa apabila tamatnya bantuan saya kerja suci di situ kerana mereka jarang. Mereka mahu lagi untuk mendengar firman. Adakah kita ada keadaan seperti ini di Malaysia? Kita sudah sangat kenyang, kita tidak ada masalah ini. Kita ada banyak hujan. Jadi kita tidak ada satu jiwa yang begitu dahaga yang merindukan. Jadi ini adalah cabaran kepada kita. Kita perlulah ada satu jiwa yang merindukan, yang sangat dahaga, yang sudah lama tidak mendengar firman. Jadi saya rasa bersalah. Saya rasa bersalah apabila saya tidak ada menyediakan khotbah saya dengan baik apabila saya berbicara di situ. Mohon Tuhan maafkan saya. Kelima, perlahan untuk bercakap. Adakah saya sedang berbicara, kamu juga perlu lambat, perlu cakap? Apakah maksud itu? Lambat untuk berkata-kata. Iaitu maksudnya kita selalu merenung lagi apa yang dikatakan dalam khotbah. Dan kita kata dalam hati kita. Kita perlahan berkata-kata dalam hati kita. Dan ini adalah dicatatkan di Injil Lukas pasal 2, 19. Pasal 2 ayat 19. Apabila malaikat berkata kepada Maria pada masa itu, lepas Maria dengar apakah reaksi, apakah perasaannya pada masa itu. Dan di sini kata Maria terus merenung bahawa apa yang dikatakan oleh malaikat itu. Ini adalah maksudnya untuk perlahan berkata-kata. Kita perlahan berkata-kata kepada kita sendiri dalam hati. Juga ada satu maksud yang lain. Ada satu maksud yang lain, iaitu apabila kita perlahan berkata-kata, kita perlu menilai, kita perlu perlahan berkata-kata. Kita selalu merenung, terutamanya pada zaman akhir ini. Dalam gereja kita perlu berjaga-jaga. Di Malaysia belum ada masalah lagi. Kerana kalau ada pengkhotbah yang di Malaysia ada masalah, kita akan dengan segera kita boleh tahu.
Tetapi ini tidak bermakna bahawa tempat lain tidak ada masalah. Dia tidak ada masalah. Pada masa dahulu, kita tidak ada membedah apabila kita mendengar firman. Tetapi sekarang, ambillah perhatian, kita perlu membedah semasa kita mendengar firman. Kerana pengkhotbah yang ingin membinasakan gereja, mereka tidak dengan segera berbicara tentang hal yang membinasakan, tetapi lama-kelamaan mereka bercakap tentang yang mereka kata sedikit dalam khotbah mereka yang tidak dapat kita perhatikan. Jadi perlahan dalam berkata-kata ada dua maksud. Yang pertama adalah kita merenungkannya. Yang kedua, kita menilai. Dan marilah kita rujuk 1 Korintus pasal 14. Ayat 29. Ayat 29 di sini. Menganggapilah apa yang mereka katakan. Dan keenam, apakah itu? Keenam itu perlahan untuk marah. Kita perlu perlahan untuk marah. Lambat untuk marah. Bagaimana kita boleh lambat untuk marah apabila kita mendengar firman? Jadi penatua Yakobus juga tahu bahawa kita kadang-kadang akan marah apabila kita dengar firman. Ini adalah hakikat dan selalu berlaku. Pada zaman Yesus, orang Farisi di situ juga mendengar firman Yesus dan mereka sangat marah. Dan murid Yesus pun dapat lihat. Kalau pada masa itu, orang yang mendengar firman akan marah. Tidakkah kita juga sama akan marah apabila kita mendengar firman? Jadi ini adalah hakikat, ini adalah satu hal yang benar bahawa kita akan marah apabila kita mendengar firman. Jadi penatua Yakobus juga sangat jujur. Dia tidak tipu bahawa memang benar sekali kita akan marah apabila kita mendengar firman. Jadi penatua di sini kata, kalau kamu benar marah, kamu lambat untuk marah. Kamu perlu lambat untuk marah. Saya syukur. Saya ingin mengucapkan syukur kepada Tuhan kalau kamu dengar khotbah saya sampai marah. Kerana ini bermaksud kamu masih hidup, kamu belum lagi mati. Kamu masih ada perasaan. Jadi kamu boleh rasa sakit, kamu boleh rasa takut, dan kamu boleh rasa marah, dan juga rasa sedih, dan rasa kekurangan akan Tuhan. Ini bermaksud kita masih ada perasaan, kita belum lagi mati. Ada dua jenis pendengar firman yang tidak ada perasaan.
sampai kamu marah dia ataupun menendang dia, dia juga tidak ada perasaan. Yaitu orang mati. Orang mati tidak ada perasaan apabila kamu menendang mereka dengan kaki ataupun kamu memarah mereka. Jadi mereka tidak ada perasaan, yaitu orang mati. Mereka tidak ada perasaan. Dan mereka yang kaku juga tidak ada perasaan lagi. Jadi mereka yang kaku ini, mereka belum lagi mati, tetapi mereka tidak ada. Mereka tidak ada lagi perasaan. Jadi saya syukur kepada Tuhan kalau ada seiman yang rasa marah mendengar khotbah saya. Kerana ini bermaksud kamu masih hidup, kamu masih ada perasaan. Ada satu kali saya membantu KKR di tempat negara lain. Dan tajuk pada masa itu sangat tegas. Dan seorang isteri dia kan datang untuk bertanya saya, tidakkah kamu rasa ada masalah dalam tajuk itu? Dan tidakkah kamu rasa ada masalah? Saya cakap tidak, mereka sangat serius mendengar. Dan isteri dia kan itu kata, ya mereka serius mendengar. Tetapi apabila pada waktu rehat, mereka muka muram, mereka tidak bersalam dan mereka tidak bercakap dan kerana hati mereka sedang dimurnikan. Mereka rasa tidak senang dalam hati. Tetapi mereka masih mendengar firman. Walaupun mereka rasa sakit hati, tetapi mereka bersabar untuk menghabiskan KKR ini yang selama 3 hari. Saya tidak rasa sedih hati, tetapi saya ucapkan syukur kepada Tuhan. Kerana mereka tidak menolak teguran Tuhan yang dalam KKR itu. Satu peringatan dari Tuhan. Kerana ini adalah apa yang kita perlukan. Iaitu apabila terutamanya kita rasa marah, itu adalah apa yang kita perlukan. Iaitu yang juga kita yang kurang. Saya tidak tahu apa yang kamu kurang. Tetapi Roh Kudus tahu apa yang kamu kurang. Roh Kudus tahu kamu kurang apa. Kamu sendiri pun tidak tahu apa yang kamu kurang. Mungkin kamu rasa khotbah ini bukan untuk kita sendiri. Tetapi Roh Kudus dalam kita ini tahu bahawa khotbah ini adalah kita perlukan. Adalah apa yang kita perlukan. Jadi sila ambil perhatian apabila kita mendengar firman, ketika kita mendengar firman, Roh Kudus kata kita perlu. Tetapi tubuh badan kata kita tidak perlu. Itu adalah apa yang kita perlukan. Kerana Roh Kudus dengan panduan pengkhotbah, dengan panduan mulut pengkhotbah menyatakan segala dosa kamu. Jadi dalam perkataan lain iaitu membicarakan tentang masalah yang serius itu. Marilah kita rujuk Ibrani pasal 4 ayat 12. Di sini kata sebab firman Tuhan itu lebih adalah hidup dan kuat kerana dia adalah lebih tajam daripada pedang bermata dua. Dia sangat tajam.
Kenapa? Kerana pedang itu dapat menusuk amat dalam sampai dapat memisahkan jiwa dan roh, sendi-sendi dan sumsum-sumsum. Bolehkah kita faham kenapa kita perlu lambat untuk marah? Kerana kita dengan benar sekali kita akan marah apabila kita mendengar firman. Kerana firman itu seperti satu pedang akan menusuk ke dalam hati kita. Kita pastinya akan rasa sakit. Dan sampai dapat membedakan pertimbangan dan pikiran hati kita. Sampailah apa yang kita tidak mahu untuk akui, tetapi firman itu telah menyatakan kepada kita. Jadi penatua Yakobus dia tahu akan sakit, akan marah, tetapi lambat untuk marah. Lambat untuk marah. Dia faham bahawa kita ada perasaan seperti ini. Tetapi tidak bermakna bahawa kita berbuat demikian adalah betul. Kerana sesiapa yang menjalani perbedahan mestilah sakit. Walaupun sudah selesai perbedahan juga akan sakit. Jadi kita perlu memahami. Jadi pendengar firman belum faham bahawa ini adalah hal yang biasa. Tetapi janganlah kita berdosa. Kita boleh sikit marah tetapi janganlah kita berdosa. Dan ketujuh, apakah itu? Ada satu hati yang rendah hati. Kita baca ayat 21. Di sini kata, terimalah dengan lemah lembut firman yang tertanam di dalam hatimu. Walaupun ada seiman yang sangat marah selepas mendengar firman dan dia tinggalkan gereja dengan marah sekali. Dan seiman yang seperti ini tidak ada hati yang lemah lembut. Dan ke-8, apakah itu? Ke-8, kita perlu melakukan firman. Ayat 22. Tetapi hendaklah kamu menjadi pelaku firman dan bukan hanya pendengar sahaja. Ada satu bukit yang di negara China, ada banyak ada satu bukit dan harimau itu boleh mengancam siapa yang Kristian, dan harimau itu tidak akan makan umat Kristian. Dan tetapi ada seorang umat Kristian yang melalui bukit itu, dia dimakan oleh harimau. Jadi Tuhan sangat marah sekali. Jadi Tuhan marah dan tanya siapa yang makan orang Kristian itu. Dan selepas siasatan, rupa-rupanya adalah harimau makan Kristian itu. Orang Kristian itu. Dan Tuhan tanya kepada harimau itu, kenapa kamu makan umat Kristian itu? Dan harimau itu kata, saya tidak ada makan umat Kristian itu. Lihatlah, saya tidak ada makan. Saya tidak ada makan mulut dan telinganya. Lihatlah, saya tinggalkan di sini. Kerana
Harimau itu kata tidak ada sebahagian yang seperti orang Kristian yang dia makan itu. Dia ada dengar firman. Jadi dia tak ada harimau, tak ada makan telinganya. Dan mulut orang yang dimakan itu dia kata saya adalah seorang Kristian, saya adalah seorang Kristian. Jadi harimau tidak ada makan mulut orang itu. Bolehkah kita faham cerita ini? Hanya mulut yang kata kamu adalah seorang Kristian. Hanya telinga yang mendengar firman. Tetapi bahagian yang lain tidak ada seperti seorang Kristian. Jadi harimau itu tidak ada makan bahagian yang lain. Dan kesembilan yang terakhir, apakah rahsia mendengar firman? Yaitu yaitu kita ingat dan kita tidak lupa. Kita melakukannya. Kita perlu simpan dalam hati kita. Apabila ada keperluannya, kita perlu melakukannya di depan orang lain. Barulah kita berbahagia, kita adalah berbahagia kalau kita melakukan itu. Jadi di sini penatua mengajar kita 9 cara untuk mendengar firman. Yang pertama yaitu kita semua tahu. Kedua, siapa yang perlu dengar? Ketiga, tidak ada pengganti untuk mendengar firman. Keempat, cepat untuk mendengar. Kelima, perlahan untuk berkata-kata. Bukan saya. Ayat 6, kita lambat untuk marah. Ketujuh, ada hati yang lemah lembut untuk terima. Ke-8, melakukan firman yang didengarkan. Dan ke-9, kita simpan dalam hati selepas dengar firman. Maafkan saya tidak boleh cakap dengan perlahan-lahan kerana kerana malam ini kita tidak dapat selesaikan lagi pasal ini. Syukur puji Tuhan, tidak datang untuk berkebaktian, ini adalah berkat kepada kita. Kerana dalam khotbah kita boleh dengar banyak firman dan firman itu adalah apa yang kita perlukan. Apabila kita melakukannya, pastinya kita akan diberkati. Jadi untuk berkebaktian itu adalah berbahagia. Jadi kalau ada berkat, kenapa kita tidak berkebaktian? Jadi sila menaikkan pujian. Hidung Rohani 352.
感谢真神这样的。 Syukur puji Tuhan, Tuhan kita yang Esa ini melindungi kita di kasih-Nya. Kita tidak payah risau. Kita perlu berjaga-jaga terhadap wabak penyakit COVID-19, tetapi kita tidak perlu risau. Kerana Tuhan kita telah melindungi kita di dalam gunung batu. Si iblis pun tidak dapat membinasakan kita. Selainkan kamu rasa kamu tidak ada di dalam Yesus Kristus. Tidak aneh juga kamu selalu risau. Kita sama-sama panjatkan doa. 奉主耶稣圣名祷告，哈利路亚！感谢赞美主耶稣，哈利路亚！哈利路亚！感谢主耶稣，阿门。他称我灵魂在那磐石穴中，如在干渴地的阴平。他称我生命在他爱子深处。他大能手将我扶住，他大能手将我扶住，他称我灵魂
在那磐石穴中，如在干渴地的荫边。他曾我生命，在他爱子深处，他大能手将我扶住，他大能手将我扶住。阿门。感谢主耶稣，阿门。Maafkan saya sudah melebihi masa. Kebaktian di sini saja. Salam damai kepada semua.